Selamat datang ke Rancangan Bicara. Enam orang dari peguam. Anda tahu jika ada keluarga lain di Singapura ini yang mempunyai lebih ramai peguam dalam sebuah keluarga daripada keluarga anda? Nampaknya tak ada. Rakan-rakan peguam, hakim, mungkin apa gurauan yang mereka selalu nyatakan kepada anda ya, atau adik-adik anda ya? Mereka selalu cakap, lain tak ada Amerikan saja di sini. Kadang-kadang saya dipanggil sebetulnya kes abang saya.